Berita gembira buat jemaah Malaysia kerana menerima kuota penuh iaitu sejumlah 31,600 orang bagi musim haji tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar berkata, beliau telah memberikan penegasan bahawa tabung haji akan sentiasa berusaha memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada bakal jemaah haji Malaysia dan akan mematuhi ketetapan daripada Kerajaan Arab Saudi. Lembaga Tabung Haji akan memberikan keutamaan kepada bakal jemaah yang masih menunggu giliran bermula dari tahun 2020 ke 2022 ekoran pandemik COVID-19. Selain itu, untuk bakal jemaah haji hendaklah menghadiri kursus asas haji anjuran tabung haji selama 13 minggu bermula 25 November 2022 sehingga 17 Februari 2023 sebagai persediaan lengkap untuk ibadah tersebut. Sama-sama kita mendoakan semoga dipermudahkan perjalanan haji tahun ini serta mendoakan pihak tabung haji dapat menguruskan jemaah haji Malaysia dengan lancar.